Niscaya akan diharamkan hartanya dan elok rupanya. Siapa-siapa yang kahwin dengan perempuan kerana harta si perempuan, Allah haramkan laki-laki tadi merasai harta si perempuan. Tuan-tuan kahwin dengan janda kaya, pasal tuan-tuan nak ambil kaya dia, tuan-tuan takkan dapat kekayaan dia. Tuan-tuan kahwin dengan anak dara sebab nak dapat duit daripada anak dara, tuan-tuan takkan dapat duit dia. Sebab niat kita bukan kerana Allah. Bila niat bukan kerana Allah, kita tak boleh. Saya ada satu sahabat yang kahwin kerana harta, tuan-tuan. Saya pergi ziarah di rumah dia. Sebelum dia kahwin, saya kata sedang sihat, jangan. Tak sekufu. Kita orang susah, dia orang kaya, tak sekufu. Carilah orang padan dengan kita. Nak juga. Bila dia nak ambil remote, nak pasang TV, remote nak pasang TV, isteri dia batuk je. <tuh> dia letak balik remote, terus tak buka. Tak boleh rasa tengok televisyen sebab televisyen itu isteri beli. Nak naik kereta pun tak boleh rasa. Saja-saja nak pergi kerja, tak boleh naik kereta, naik motor. Melainkan kalau nak pergi pasar, isteri ikut barulah dia boleh merasa bawa kereta. Ni yang Nabi sebut sebab niat kamu kahwin bukan kerana Allah, niat sebab nak ambil harta. Nabi kata siapa yang berkahwin kerana lawa Dia tak akan rasa nikmat lawa isteri dia itu Cuba tuan-tuan tengok orang yang cantik-cantik Anaknya berapa orang Cuba tuan-tuan tengok orang yang tak apa cantik Anaknya berapa orang Cuba tuan-tuan tengok artis Anak artis mana yang ada 10 orang anak Tolong abang Artis mana yang ada 10 orang Ratu cantik mana yang anak dia 8 orang Beritahu Habis-habis kuat dua orang, tiga orang. Lepas tu tak mahu orang. Lah. Cukup lah. Pasal apa? Pasal nak jaga lawa. Nak pegang pipi malam-malam pun tak boleh. Abang. Whitening ni, whitening krim Tak boleh pegang. Nak pegang pipi pun tak boleh. Sebelum tidur, isteri pesan. Abang, saya nak pakai putih telur. Abang jangan pegang tau. Nanti berkedut merenin muka isteri ni berminyak, minyak ni buah putih telur lepas tu bila masa abang boleh pegang Sabarlah tak lari gunung dia kejar malam besok timun pula tempek timun pula malam lusa pula tomato pula malam tunggi maskara pula nampak mata je dua aduh bila untuk abang nipah Tuan-tuan takkan dapat rasa. Tapi kalau tuan-tuan dapat agama, tuan-tuan pilih isteri, pilih suami kerana agama. Kata Nabi, barang siapa yang berkahwin kerana agama, nescaya diberi rezeki oleh Allah Taala, hartanya menambah, hartanya melimpah dan eloknya dia akan dapat rasa anak ni boleh kata tiap-tiap tahun beranak. Dia rasa sungguh, tuan-tuan. Mai kena hak jenis ratu ni ya Allah. Kadang-kadang dia ikat peranakan Kadang-kadang dia tak mau anak Dia kata kat suami dia Kalau abang nak beranak Abang sendirilah beranak Saya tak mau. Esok habis gelebih sana gelebih sini Ni hak Nabi duduk sebut ni Dan dipaham daripada dua hadis ini Sepatutnya kita bersungguh-sungguh memilih Perempuan dan laki-laki Yang mempunyai agama Kerana berkahwin dengan mereka Menolong berbuat ibadat dan menolong mendirikan agama. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan pilih suami yang beragama, insya-Allah rumah tangga kita bahagia. Siapa-siapa yang pilih isteri orang yang beragama daripada tuan-tuan tak boleh baca Quran, isteri tuan-tuan akan ajar tuan-tuan baca Quran. Daripada tuan-tuan tak pernah bangun semaya malam, isteri akan bimbing tuan-tuan bangun semaya malam. Daripada suami tak pernah puasa sunat, isteri akan ajak suami dia bersahur dan malam-malam buka puasa sama-sama. Ini kelebihan pertama. Ciri nombor satu, hendaklah memilih yang beragama. Yang terakhir, ciri yang kedua. Sunat memilih akan calon calon yang mempunyai baik perangai. Yang kedua, Nabi suruh kita ambil isteri ataupun suami daripada kalangan daripada kalangan yang baik perangai. Kalau harap lawa saja, perangai tak cantik, tak guna. Kalau agamanya bagus, baca Quran ni kalah paridah mak zaman. Rogayah sulung pun kalah. Radi kamara hailan pun kalah. Punya sedap suami baca Quran, tetapi kedekut jangan pilih. Macam mana kita nak tahu suami kita kedekut ustaz? Sebab tu isteri, perempuan, suami bertunang. Tiga bulan bertunang itu untuk apa? Untuk test. Bakal suami aku ni buruk ke tidak buruk perangai dia. Bila buruk perangai, putuslah. Itulah tujuannya bertunang. Tuan-tuan ingat bertunang ni apa benda? Cok. Dia bukan cok atau chicken cok. Bukan. Tunang maknanya sesuai atau tak sesuai. Bapak-bapak, ibu-ibu tengok tunang anak-anak. Kalau dia telefon kita dengan kasar. Pakcik, Siti ada Siti? Siti tak ada. Ni siapa ni? Ni saya lah. Zul, tunang dah. Kenapa ni Zul kasar-kasar ni? Tak, Siti janji nak tengok wayang adenan sempit. Saya tunggu 2 jam dah tak sampai-sampai ni. Masa bertunang dah macam itu Cancel lah Masa bertunang masuk dalam rumah kita cekak pinggang Pakcik, anak pakcik tunang saya Takkan saya tak boleh keluar Tuan-tuan buah penderajang lah Masa bertunang dah ambil kad Anak tuan-tuan dah jadi macam kad bank dia Masa bertunang dah suruh anak kita Garanti pinjaman dia Masa dia dah bertunang dengan anak kita Dah suruh anak kita buat personal loan Atas nama anak Nak pakai untuk dia Ini menunjukkan ciri-ciri buruk perangai Cancel lah pertunangan Jangan tuan-tuan bagi menikah juga Esok anak kita rosak Kita yang payah Itulah makna tunang Tunang itu nak menilai akhlak tapi ustaz dalam 3 bulan ustaz 3 bulan kalau dia berlakon jadi baik ustaz macam mana ustaz Manusia setiap hari tak boleh berlakon Kalau dia berlakon jadi baik Lama-lama dia akan terbongkar kejahatan dia Kalau waktu dia bertunang dengan anak kita Anak duk mengadu pada kita Pak Abang Din keluar dengan perempuan lain Hari itu dengan lain Hari itu dengan orang lain pula Macam mana ni pak Saya tunang dia Tapi dia duduk kawan dengan orang lain putuslah itu saja senang tapi masalah kita sekarang tak nak putus takut masyarakat cakap takut orang kutuk takut terlepas ni doktor sayanglah bang kalau putih doktor ni abang rugi kan senang tapi perangainya buruk Mentah-mentah lah dia doktor Dia injek sana, dia injek sini Esok dengan anak kita pun dia injeknya Jangan Abang tak suka macam ni. Doktor tak doktor. Kalau tak ada akhlak, abang tak nak. Baru betul. Setengah orang dia tak kisah. Dia nak juga. Buruk pun buruk lah. Tak semayang pun tak apa lah. Janji ada duit. Maka tuan-tuan lihat kemusnahan akan datang kepada kita. Kerana buruk perangai itu akan menjadikan tidak boleh berbuat ibadat. Dan buruk perangai itu akan jadi jahat perangai dan jahat lidahnya dan adalah mudaratnya lebih besar daripada manfaat bila dua ni jahat dua ni jahat tak ada siapa boleh sabar yang pertama jahat lidah yang kedua jahat perbuatan siapa yang boleh sabar daripada dua jahat ini kata ulama yang boleh sabar dengan dua kejahatan lidah dan kejahatan perbuatan hanyalah wali-wali Allah dan orang-orang yang soleh Orang lain tak boleh sabar Saya boleh bacakan pada tuan-tuan Satu mesej Saya minta izin lah kalau Yang hantar mesej ni Apa nama hantar dia Apa nama Saya bacakan mesej saya minta maaf Tapi saya nak sebutkan tuan-tuan Kesilapan bila kita Kesilapan memilih ha, Ni akan jadi rosak pada kita Okay. Saya baca pada tuan-tuan Ustaz Kazim Assalamualaikum This dot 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 From dot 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 Ustaz sejak saya pakai tudung Dan resign daripada dot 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 Dah nearly one year Time terima kasih di atas nasihat Ustaz Dugaan kebanyakannya datang daripada